1, 2, 3 Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pagi ni saya sedang bersenam Di salah satu taman di Setia Alam Sambil berjalan ni, heart rate sekarang 125 Okay, Alhamdulillah Dan sambil itu ingin saya ulas sebuah video yang telah sampai kepada saya Projek kita nak memandaikan umat Tetapi projek membodohkan umat Macam mana tu? Nanti saya jelaskan Saya mainkan terlebih dahulu Kira-kira 2 minit 15 saat sahaja Bismillahirrahmanirrahim. Lahu mu'akibatum min baini yadaihi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Lahu mu'akibatum min baini yadaihi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Saya lupa ayat berapa. Tak apalah kan? Dia cari dia macam ni. Ikut saya baca. Dia baca ayat tu. Saya pun baca ayat tu. Saya ijazahkan ayat ni kepada anak Untuk melindungi diri dan keluarga anda dari sebarang gangguan. Saya terima ustaz ayat ni untuk saya amalkan untuk melindungi diri saya dan keluarga saya. Hmm. Saya terima jasa itulah. Jasa Okey. Kenapa ni? Ayat ni, dia dalam ayat tu dia ceritakan bahawa di depan kita, di belakang kita, di tepi kita ada malaikat yang menjaga kita. Oh. Dalam ayat tu. Rupa Rupanya dalam kehidupan kita seharian ni bukan bukan uh, bukan bukan laki sebelah kiri kanan je oh. yang catat dosa ni. Tapi dalam diri kita ni ada ada malaikat-malaikat lain yang menjaga kita. Oh. Banyak sebenarnya. Kalau hmm. you follow uh, satu ustaz cerita Ustaz Datuk Bali Shah dia kata Ada lebih 20 oh. Dalam diri kita ni hmm. Nah, dalam satu syarahan Ustaz Bali Shah Datuk Bali Shah dia ada sebut benda tu hmm. Saya sebut je lah ustaz tu eh Boleh kan? Boleh? Ustaz yang boleh. Pada saya. Dah. Dah. boleh? Ustaz Syarhan Syafi'i Ustaz? Syarhan Syafi'i Datuk Syarhan Syafi'i dia guru saya sebenarnya ya. Guru saya awal-awal Lepas tu saya oh, yeah. Masa budak nakal Yang tak tahu nak murid. Oh ya yeah. Terima kasih banyak Ustaz Jadi dia kata Amalkan benda ni Jadi dia kata Kalau kita amalkan benda ni Ni kau fahamkan saya lah Kalau salam Tak maaf lah Kita amalkan ayat ni Bila kita dalam keadaan Memerlukan Makhluk tidak dapat Mengganggu kita Sebab tak nampak kita hmm. Contohnya Saya faham lah kita pergi tempat ni, tempat ni rumah ni berhantu kan kita baca tu. Kan makhluk boleh nampak kita, hmm. tapi dia tak nampak kita kali ni. Minta ha. ya, maaf kalau saya salah, ya, tapi ya, ya. itu apa yang saya buat. Selepas saya amalkan ayat tu, tertutuplah sudah yang internal saya tadi. Oh, tertutup Tutup dah, tak ada lah tutup Tak ada dah. lah. Apa tu punya correlation between those incidents, saya tak pasti. Tapi yang nyata benda tu dah tak ada. Baiklah, kita sudah pun mendengarnya link dalam kotak description. Baik, ayat yang dibacakan tu ialah rangkap pertama daripada ayat ke-11 surah Al-Ra'du. Surah yang ke-13. Di mana dikatakan diijazahkan oleh ustaz sekian-sekian. Ada disebut namanya bahawa aa, sesiapa yang membacanya, ada ijazah kan, salam apa semua tu, akan dilindungi daripada sebarang gangguan. Dan antaranya makhluk lain yang nak ganggu kita tu tak nampak. Ha, Okey, baik. Kemudiannya dia kata, ada seorang lagi ustaz lain pula yang sebut bahawa ha, ada lebih 20 malaikat yang menjaga kita ini. Okey berdasarkan ayat itu ada lebih 20 malaikat yang menjaga kita ini. Alright. Ha, saya nak ulas tentang 20 malaikat itu, sebenarnya ada sebuah riwayat yang dikemukakan oleh Imam Ibn Jarir At-Tabari dalam kitab tafsirnya, bahawa, bukanlah 20, sebenarnya 10-10, dia silih berganti, alright? 10-10 yang silih berganti, jadi total menjadi 20 lah, yang antara peranannya ialah, menjaga kita. Namun riwayat itu sebagaimana yang disebut oleh Imam Ibn Qasir adalah ah Imam Ibn Qasir, maaf, Imam Ibn Qasir adalah gharib jidan. Alright. Lebih kurang dok yang jidan lah tu. Dan di sana ada juga beberapa hadis lain yang menerangkan tentang jumlah malaikat yang menjaga kita namun tidak ada yang sahih. Kita kena ingat bahawa ini adalah perkara gaib. Maka perkara gaib kita hendaklah guna hadis yang sahih atau hasan. Bukannya da'if, da'if jid'an ataupun maudhu. Jadi, ringkasnya, tidak ada. Tidak ada hadis suhih yang menerangkan jumlah malaikat yang menjaga kita. Pun begitu, berdasarkan ayat Quran, ayat ke-11 surah Ar-Rakdu tadi tu, kita beriman bahawa ada malaikat yang menjaga kita, cuma jumlahnya tidak kita ketahui. Okey, cuma jumlahnya tidaklah kita ketahui. Okey, baik. Kemudiannya, okey, baik. Sebelum itu tentang riwayat-riwayat berkaitan dengan malaikat yang menjaga kita atau bersama kita darjatnya. Dalam kotak description saya dah bagi link dari sebuah satu posting oleh Jabatan Mufti Negeri Selangor. Ha, Jabatan Mufti Negeri Selangor yang telah mengemukakan riwayat-riwayat terbabit dan juga menjelaskan darjatnya ataupun kelemahannya boleh rujuk di situ. Alright. Baik. Um, kemudiannya, bila nak dikatakan Uh, diijazahkan ayat itu kan ini yang saya sebut sebelum-sebelum ini kalau kita rujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajar sekian ramai umat Islam yang ini para sahabat radhiyallahu anhum baginda sallallahu alaihi wasallam tak ada pernah nak ijazah-ijazah kan ajar saja okey dan kadang, kadang baginda amalkan para sahabat ikut Ha, drone yang saya guna ni DJI Neo 2. So dia boleh guna isyarat tangan. Ha, jadi saya tak payah bawa remote control. Saya boleh guna isyarat tangan untuk ha, dekat jauh, tinggi rendah, kiri kanan apalah. Ha, tu yang saya sedang buat tu. Alright. Um, di mana saya tadi? Okay. So kalau kita rujuk kepada sunnah Rasulullah SAW. Baginda mengajar para sahabat, isteri baginda apa semua. Tak ada ijazah-ijazah ni. Tak ada ijazah-ijazah je. Ijazah ni sebagaimana yang telah saya sebut beberapa kali dalam video sebelum ini adalah petua-petua bikinan orang itu sendiri. Kemudian dia mengijazahkan kepada orang lain supaya nama dia jadi masyur. Kenapa nama jadi masyur? Sebab orang akan sebut. Petua ni ustaz tu ijazahkan. Petua ni ustazah tu ijazahkan. Ha, kan? So, memasyurkan nama dia Padahal petua tu karut-mengarut saja Sebab bila kita nak perlindungan Daripada sebarang gangguan Apakah yang diajar dalam al-Quran dan hadis kita membaca surah-surah perlindungan, kulhu Allahu ahad, qul anzira bil falak. qul anzira bin nas, baca sampai habislah, jangan baca ayat pertama saja. Okey? Inilah yang disyariatkan ya. Jadi seperti biasa, apabila saya mengkritik petua-petua seperti ini, saya akan memberikan alternatifnya daripada al-Quran dan hadis. Dan di sini daripada al-Quran hadis ialah kita membaca surah-surah perlindungan. Dimulakan dengan kulhu Allahu ahad sebab dalam kuala Allah Ahad tu, ada ada kerengga. Macam mana dia boleh panjat? Okey. Um, dalam kuala Allah Ahad, ada Allah khusamat. Allah yang all independent, yang tidak memerlukan pada makhluknya, sebaliknya kitalah yang sentiasa memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Antara keperluan kita kepada Allah ialah perlindungan dari segara mara bahaya. Sebab tu kita mulakan kita juga sebut surah Al-Ikhlas itu sebagai surah-surah perlindungan Al-Mu'awizat kan sebab dalam itu ada Allah Husamad Allah all independent tak perlu kepada makhluk tetapi makhluk yang sentiasa memerlukan kepada Allah salah satu keperluan ialah perlindungan daripada gangguan makhluk-makhluk yang lain baik yang nyata mahupun mahukum mukaib ada eksiden kat situ tengah tengok Okey, baik. Okey, baik. So kita baca, kita baca bila sebagai zikir-zikir selepas solat fardu. Ha, ini memang ada hadisnya, semua saya tak sebut sebab saya ada video khas tentang zikir-zikir selepas solat fardu dan saya yakin para penonton pun maklum tentang tiga ayat ni kan. Jadi kita baca sebagai zikir selepas solat fardu, kita baca sebagai zikir pagi dan petang dan pada bila-bila masa pun boleh. Ha, sambil kita jogging pun, macam sekarang saya sedang jogging, Ah ha, bukanlah jogging, Ah ha, brisk walking pun boleh membacanya. Cuma saya tengah buat video lah sekarang ni. Okey, ini yang sahih daripada Al-Quran dan Hadis. Dan inilah kita minta perlindungan daripada Allah. Bukan daripada malaikat. Aduh, hai. Alright. So, surah-surah perlindungan itulah yang diajar oleh Rasulullah SAW. Dan kita ya saya yakin ramai juga maklum ya. Bukanlah ayat ke-11 surah uh, Ar-Rakdu tersebut. Hmm. Okey, baik. Kita juga maklum kan bagaimana Rasulullah SAW ketika dakwah bagi dia pun banyak cabaran. Banyak musuh yang nak meracun lah, yang nak membunuh lah. Syaitan pun nak mengganggu apa semua kan. Bagi Baginda SAW tidak pun membaca ayat ke-11 surah Ar-Rakdu tersebut. Sebagaimana petua yang diijazahkan oleh Ustaz sekian-sekian. Okay? So demikianlah ulasan, react dan kritikan saya. So ingat link dalam kotak description ada satu artikel yang bagus daripada jabatan mufti negeri Selangor tentang hadis-hadis berkaitan jumlah malaikat yang menjaga kita penjelasan tentang darjatnya dan bahawa yang sahih ialah memang ada malaikat bersama kita cuma jumlahnya tidak diketahui secara pasti sebelum berakhir di awal video ini saya ada sebut tentang projek membodohkan umat ini bukan merujuk kepada tetamu jemputan tetapi kepada host podcast Sembang Seram. Beliau seorang yang bijak namun sayang sekali kebijaksanaan itu beliau gunakan untuk pura-pura bersikap bodoh dan takut demi melariskan siri podcastnya. Akhirnya penonton hanya terikut-ikut ketakutan tanpa mendapat sebarang ilmu yang sahih. Baiklah. Saya akhiri dengan Um, Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa tubuh ilaika. Dia ikut tak? Saya uh, saya pun first time guna drone ni, baru dapat. Saya dapat minggu lepas, tapi ada tugas penerbangan. Jadi saya pun tak adalah sempat nak guna. Jadi pagi ni baru first time. Okay. Uh, jadi saya pun tengah try-try lah ni. Menggunakan hand gesture kita panggil. Patutnya jangan cebut ada hand gesture kan? Saya kata saya pun wali juga. Boleh mengawal kamera. <laughs> okay. Taklah kita bukan nak menipu apa kan? Ha. Alright. Um. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.